Pernah tak kita terfikir macam mana sebuah wilayah yang boleh kata berpecah belah dari segi kaum, bahasa, malah ekonomi akhirnya boleh bersatu dan capai kemerdekaan? Hmm, ia bukan magic tau. Sebaliknya, ia adalah hasil daripada siri kompromi yang sangat sukar dan penuh strategi. Jom, kita bedah siasat sama-sama blueprint atau rangka tindakan yang membina negara kita, Malaysia. Okey, untuk faham semua ini, kita akan tengok lima cabaran utama yang perlu diatasi. Kita mulakan dengan macam mana impian sebuah negara itu disemai, langkah-langkah awal perpaduan, kemudian latihan untuk memerintah sendiri, teka-teki pendidikan dan akhir sekali, landscape politik sebuah negara yang baru. Setiap satu ni percayalah, sangat penting. Tapi, sebelum kita pergi lebih jauh, kita kena faham dulu semangat zaman tu. Cuba bayangkan, lepas je Perang Dunia Kedua tamat, bahang perjuangan tu terasa di mana-mana. Laungan merdeka bukan sekadar perkataan, ia adalah satu keaziman yang membara. Sampaikan ada yang guna slogan, merdeka dengan darah. Betapa kuatnya semangat tu kan? Okey, kita masuk bab pertama, permulaan impian sebuah negara. Semangat dah ada tapi ada satu halangan besar. Pihak British letak satu syarat yang pada masa itu nampak macam mustahil sangat. Apa dia? Kemerdekaan hanya akan diberi jika kaum Melayu, Cina dan India yang masa itu hidup agak terasing boleh buktikan yang mereka ni boleh bersatu. Fuh, bukan senang tu. Jadi persoalannya sekarang macam mana nak satukan semua orang kita bercakap tentang masyarakat yang ada bahasa sendiri, sekolah sendiri, malah sistem ekonomi yang berbeza. Macam mana nak bina satu negara daripada kepelbagaian ni? Inilah, inilah dia soalan paling penting yang perlu dijawab. Kalau tak, impian berdeka tu akan selamanya jadi angan-angan je. Jadi, kita masuk ke bahagian kedua. Langkah pertama ke arah perpaduan. Macam mana nak selesaikan puzzle besar ni? Kepingan pertama ialah merapatkan jurang curiga antara kaum yang dah lama wujud. Bunyi macam susah kan? Tapi penyelesaiannya bermula dengan sesuatu yang nampak mudah bahawa semua ketua duduk semeja dan berbincang. Dan platform perbincangan inilah yang kita kenali sebagai Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum atau nama ringkasnya CLC. Ia ditubuhkan pada tahun 1949. Ini bukan calon-calon mesyuarat tau. Ia adalah medan ujian pertama untuk tawar-menawar antara kaum. Bayangkan dalam bilik tu ada tokoh-tokoh besar macam Dato' On Jaafar yang wakil orang Melayu, Tan Cheng Lok wakil orang Cina dan EEC Ture Singham yang mewakili kaum India, Ceylon dan lain-lain. Semua duduk sekali untuk cari jalan penyelesaian. Okey, jadi apa hasil perbincangan ni? Inilah dia Grand Bargain atau tolak ansur paling besar yang pertama dalam sejarah kita. Formulanya macam ni. Kedudukan istimewa orang Melayu diiktiraf dan sebagai balasan, syarat kerakyatan untuk orang bukan Melayu dilonggarkan. Nampak tak? Ada give and take. Inilah asas kepada semangat saling memahami yang kemudiannya jadi teras negara kita. Baik, dialog antara kaum dah bermula. Tapi, ada satu lagi masalah besar. Pemimpin tempatan kita, jujurnya, tak ada pengalaman nak takbir negara. Macam mana nak merdeka kalau tak tahu cara nak memerintah kan? Jadi pihak British pun perkenalkan satu penyelesaian yang bijak. Mereka wujudkan satu sistem yang macam kabinet dalam latihan. Sistem ni dipanggil sistem ahli. Ia macam satu program latihan praktikal untuk bakal menteri-menteri kita. Mula-mula, pemimpin tempatan dilantik untuk ketuai jabatan-jabatan kerajaan. Lepas tu, mereka diberi tanggungjawab penuh untuk uruskan jabatan masing-masing. Mereka juga kena cadangkan undang-undang yang berkaitan. Jadi, secara tak langsung, mereka dapat pengalaman sebenar mentadbir negara sebelum merdeka lagi. Genius kan? Dan inilah dia, barisan kabinet percubaan kita. Tengoklah nama-nama ni. -nama Ada Datuk On Jaafa pegang hal ehwal dalam negeri, EEC Turai Singham jaga portfolio pelajaran, Lee Tiang Keng uruskan kesihatan. Yang paling penting kat sini, ia bukan setakat latihan. Ia adalah bukti kukuh yang pemimpin dari pelbagai kaum boleh bekerjasama dan uruskan hal-hal penting negara. Ini satu langkah gergasi ke arah pemerintahan sendiri. Okey, pemimpin dah ada latihan, tapi macam mana pula dengan generasi akan datang? Macam mana kita nak lahirkan satu generasi yang rasa mereka ni satu bangsa kalau dari kecil lagi mereka pergi ke sekolah yang berbeza, guna bahasa yang berbeza? Ha, inilah dia teka-teki pendidikan kebangsaan yang perlu diselesaikan. Dan perdebatan tentang isu ni memang hangat. Boleh katakan ada dua kem, dua visi yang sangat-sangat berbeza. Satu pihak, melalui laporan Bans, cadangkan supaya ada satu jenis sekolah saja untuk semua. Tujuannya, untuk membina rupa bangsa yang sama. Tapi, pihak satu lagi, melalui laporan Fan Wu, berhujah yang sekolah vernakular, terutamanya sekolah Cina, patut dikekalkan sebab ia juga menyumbang kepada Melayu. Jadi, nampak tak pertembungan idea tu? Jadi, macam mana nak selesaikan perbalahan ni? Sekali lagi, jawapannya adalah kompromi. Jalan tengah ditemui melalui apa yang kita kenal sebagai penyata Razak pada tahun 1956. Boleh dikatakan inilah asas sistem pendidikan kita hari ini. Ia wujudkan satu sistem pendidikan kebangsaan di mana bahasa Melayu jadi bahasa pengantar utama, tapi pada masa yang sama sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tamil dibenarkan untuk terus beroperasi. Satu lagi contoh tolak ansur yang hebat. Dan sekarang, kita sampai ke kepingan puzzle yang terakhir, yang kelima, politik sebuah negara baru. Semua kompromi sosial yang dah dibuat tadi itu, sekarang perlu diterjemahkan menjadi kuasa politik yang sebenar. Sebaik saja pintu politik dibuka selepas perang, wah, ia macam satu letusan. Macam-macam parti politik muncul. Masing-masing ada agenda sendiri, memperjuangkan kepentingan kaum dan ideologi masing-masing. Kita ada AMNO untuk orang Melayu, MIC untuk kaum India, MCA untuk orang Cina dan ada juga PAS yang berasaskan Islam. Pendek kata, meriah betul lanskap politik masa itu. Tapi, kemeriahan ini datang dengan satu risiko yang sangat besar. Dengan semua orang berjuang untuk kumpulan masing-masing, barisan kita jadi berpecah. Macam mana nak berunding dengan British untuk dapatkan kemerdekaan kalau kita sendiri tak bersatu? Silap-silap, impian merdeka tu boleh tertangguh sampai bila-bila. Dan sekali lagi, penyelesaiannya muncul dalam bentuk kerjasama. Satu langkah politik yang sangat-sangat bijak diambil. UMNO dan MCA sedar yang mereka lebih kuat kalau bersama, jadi mereka tubuh perikatan untuk pilihan raya tempatan. Tak lama lepas tu, MIC pun sertai mereka. Lahirlah apa yang kita kenal sebagai parti perikatan. Tiga parti kaum utama di bawah satu lambang, satu tujuan. Merdeka. Jadi, kalau kita imbas kembali, nampak tak blueprint kemerdekaan tu? Ia dibina atas beberapa tiang utama. Pertama, membina jambatan melalui dialog antara kaum. Kedua, latihan untuk mentadbir melalui sistem ahli. Ketiga, mencipta identiti bersama melalui kompromi dalam pendidikan. Dan keempat, menjalin perikatan politik yang padu. Semua ini saling berkait, satu persatu membina laluan ke arah hari merdeka. Tapi legasi daripada semua kompromi ini agak kompleks kan, dan ini membawa kita kepada satu soalan besar untuk difikirkan bersama. Kompromi-kompromi yang membina negara kita ni, adakah ia masih menjadi kekuatan kita hari ini, ataupun adakah ia mungkin telah mewujudkan cabaran-cabaran baru yang perlu kita hadapi dalam abad ke-21? Fikir-fikirkan.